Kita semua tahu bahawa kesihatan ialah kekayaan. Namun, berapa orang yang benar-benar sanggup berbelanja banyak demi kesihatan? Manusia selalu berkontradik. Walaupun mereka sedar bahawa kesihatan ialah kekayaan, mereka masih menghabiskan wang untuk membeli rumah, kereta dan menganggap kesihatan ialah perkara yang lumrah. Pakar berkata, nutrisi mestilah seimbang. Jangan sekadar makan daging dan ikan setiap hidangan. Cara makan begini sebenarnya boleh membawa penyakit orang kaya. Misalnya tekanan darah tinggi, kencing manis. Tidak kira tua atau muda, memang berisiko menghidap penyakit ini. Jika kita ingin hidup lebih lama, maka perlulah kita menjaga nutrisi yang seimbang. Manusia memang boleh hidup sampai umur 125 tahun dan ini memang benar. Pertubuhan Kesihatan Sedunia pernah mengeluarkan kenyataan, ramai orang mati kerana kurang makan buah dan sayur. Akbar juga melaporkan, jika kita mahu anak-anak kita cepat membesar, pastikan nutrisinya seimbang pada umur 0 hingga 3 tahun. Maka, nutrisi yang seimbang ketika hamil memang penting. 30% daripada kematian akibat kanser disebabkan oleh tabiat makan dan 3/4 daripada kematian tersebut disebabkan kekurangan nutrisi yang seimbang. Mengapa orang zaman sekarang banyak yang tidak seimbang nutrisinya? Ini adalah kerana orang zaman sekarang keluar pagi, balik malam, semuanya mengambil makanan yang mudah dan sedap. Misalnya makanan segera, nasi lemak, mi kari dan lain-lain. Semuanya makanan kegemaran kita. Akan tetapi, apabila terlalu banyak makan makanan seperti ini, banyak bahan memudaratkan akan terkumpul secara berlebihan di dalam badan kita. Kemudaratan dalam badan kita adalah tinggi lemak, tinggi karbohidrat, tinggi kolesterol, tinggi gula, tinggi kalori dan tinggi garam. Sebaliknya, kita telah mengabaikan 3 nutrien perlu yang penting iaitu vitamin, mineral dan protein sumber tumbuhan. Nutrien perlu ialah nutrien yang tidak dapat dihasilkan oleh badan kita sendiri. Misalnya vitamin C. Sebab itulah kita perlu mengisinya setiap hari. Kita memerlukan sebanyak 46 jenis nutrien perlu. Ya, 46 jenis dan mesti cukup. Jika kekurangan satu daripadanya, akan menyebabkan nutrien lain terjejas. Selain itu, pakar juga berkata, manusia mesti mengambil 80% makanan berakali dan 20% makanan berasid. Apakah itu makanan berakali? Terdapat 5 jenis makanan yang berakali, iaitu sayur, protein, buah, keju dan alga. Kita perlu makan 80% makanan berakali, sedangkan makanan kegemaran kita ialah nasi putih, peha ayam, makanan laut, kek dan sebagainya yang semuanya makanan berasid. Orang Barat sangat mementingkan kesihatan. Mereka makan salad dahulu, kemudian baru makan hidangan utama. Dengan cara ini, mereka dapat memastikan pengambilan makanan berakali yang lebih banyak dan kurang makanan berasid. Sebaliknya, orang Asia hanya akan makan sedikit sayur dan buah selepas kenyang makan nasi. Walaupun orang zaman sekarang sedar tentang pentingnya kesihatan, namun tabiat makan yang diamalkan sejak ratusan tahun yang lampau memang berlawanan dengan kehendak mereka. Kekurangan nutrisi yang seimbang dan makan 80% makanan berasid untuk jangka panjang boleh menyebabkan sel kita tidak sihat, berubah bentuk. Badan akan mula mengeluarkan isyarat kecil seperti sakit kepala, mudah letih. Jika kita membiarkan keadaan ini, ia akan menjadi penyakit yang berbahaya. Jika kita sakit, doktor akan preskripsikan ubat. Jika ubat tidak berkesan, maka akan diberi suntikan. Kalau masih tidak berkesan lagi, maka perlulah dibedah. Adakah cara lain untuk mengatasi masalah kesihatan ini? Jawapannya, nutrisi yang seimbang. Bagaimana pula kita boleh mendapat nutrisi yang seimbang? Ada 3 cara. Cara pertama, 1. Makan sekurang-kurangnya 9 hingga 17 jenis buah dan sayur sehari. 2. Perlu makan sayur dan buah daripada 7 jenis warna yang berbeza. 3. Mestilah yang organik. 4. Dimakan mentah, kalau dimasak, enzim dalam makanan akan terhapus. Cara kedua, kita perlu beli 46 jenis suplemen nutrien perlu. Tugas pertama bangun pagi ialah menelan suplemen ini. Mungkin akan mengambil masa selama 1 jam. Cara ketiga, paling mudah dan paling pantas, iaitu makan spirulina semula jadi yang mengandungi 46 jenis nutrien perlu. Spirulina ialah organisma yang paling primitif di bumi. Ia mempunyai kuasa antioksidan yang luar biasa.
Semasa alga wujud di bumi ini, dinosaur pun belum wujud lagi. Apabila dinosaur sudah pupus, spirulina masih wujud lagi. Ini jelas membuktikan betapa kuatnya daya hidup spirulina. Masih ingat kita perlu makan 80% buah dan sayur berakali? Nutrien yang terdapat di dalam spirulina adalah 1,000 kali lebih banyak daripada sayur dan buah. Spirulina ialah makanan yang paling ideal pada abad ke-21. Suplemen nutrisi yang terbaik. Mengapa memilih Elkin Spirulina? Pertama, disahkan organik. Kedua, fungsi penjagaan kesihatan yang luar biasa. Ketiga, pensijilan perakuan dan akreditasi antarabangsa yang luar biasa banyak. Pertama, disahkan organik. Elkin Spirulina ialah spirulina yang organik. Nutriennya meliputi 46 jenis nutrien perlu dan nilai nutriennya adalah 4 kali lebih tinggi daripada spirulina biasa. Elkin Spirulina mengandungi 4 pigmen semula jadi, 20 jenis mineral, 18 jenis vitamin, 18 jenis protein tumbuhan, karbohidrat dan lemak serta yang lain-lain. Lebih ajaib lagi, nisbah nutrien dalam Elkin Spirulina adalah sama dengan kepulauan manusia. Ini bermakna badan manusia boleh terus diisi dengan nutrien daripada Elkin Spirulina. Kedua, fungsi penjagaan kesihatan yang luar biasa. Beta-karotena dalam Elkin Spirulina adalah 25 kali lebih banyak daripada lobak merah. Dapat membantu memendung pembiakan sel kanser, penyakit jantung. Klorofil dalam Elkin Spirulina adalah 30 kali lebih banyak daripada rumput gandum, membantu membuat darah. Vitamin B12 adalah 2.5 kali lebih banyak daripada hati lembu. Membantu menyihatkan otak kanak-kanak menjadi lebih bijak. Besi dalam Elkin Spirulina adalah 56 kali lebih banyak daripada sayur bayam. Membantu mencegah anemia. Asid linoleic dalam Elkin Spirulina adalah 3 kali lebih banyak daripada minyak evening primrose. Membantu mencegah keradangan kulit akibat alergi. Menggalakkan kesihatan kulit. SOD dalam Elkin Spirulina membantu mengawet muda. Elkin Spirulina ialah suplemen kecantikan yang boleh dimakan secara langsung. Sebab itulah keberkesanannya lebih bagus. Kalau anda ingin kekal cantik pada usia 40 tahun, makanlah Elkin Spirulina. Anda akan menjadi lebih muda. SOD boleh menghindarkan penyakit kanser dan melengahkan penuaan. Protein dalam Elkin Spirulina adalah 5 kali lebih banyak daripada susu lembu. Menurut kajian, kes penyakit kanser usus paling banyak di Perancis. Kes penyakit kanser prostat paling banyak di Amerika. Kes penyakit kanser payudara paling banyak di Kanada. Negara Jepun mempunyai kes kanser yang paling sedikit kerana orang Jepun mengambil protein sumber tumbuhan yang paling kurang lemak. Jika anda ada tabiat merokok dan minum minuman keras, anda perlu gandakan dos pengambilan Elkin Spirulina. Ini adalah kerana nikotina boleh merosakkan beta-karotena dalam badan. Ketiga, sijil perakuan atau akreditasi Elkin Spirulina. Elkin Spirulina ialah hasil R&D Profesor Kun Kodo dari Jepun. Akibat satu letupan dalam makmal penyelidikan, beliau memerlukan pemindahan darah yang banyak demi menyelamatkan nyawanya. Malangnya, beliau telah menghidap hepatitis kronik. Mujurlah, beliau makan 100 biji spirulina setiap hari, maka keadaan penyakitnya tidak melarat. Sebab itulah, beliau menaruh kepercayaan yang 100% terhadap keberkesanan spirulina. Oleh itu, beliau telah menghabiskan masa 30 tahun untuk menyelidik dan membangunkan Elkin Spirulina. Dr. Yasumasa Kodo ialah generasi kedua penyelidik Elkin Spirulina. Beliau memegang Sarjana Muda Universiti Jepun, Ijazah Sarjana Amerika dan Ijazah PhD dari United Kingdom yang kini mewarisi kerjaya bapanya. Beliau telah mengkaji spirulina secara mendalam dan berjaya menjalankan lebih 20 kes kajian klinikal. Elkin Spirulina telah mendapat pensijilan organik dan sijil perakuan daripada Persatuan Makanan Kesihatan Jepun, GHFA. Di Jepun, hanya ada 30% makanan kesihatan yang mendapat sijil ini. Mengapa Elkin Spirulina lebih baik daripada spirulina lain yang ada di pasaran?
Spirulina yang ditanam secara semula jadi adalah yang terbaik. Tetapi kini, air laut dan udara sudah dicemari, maka kita perlu membina satu kolam tanaman yang bersih. Reka bentuk kolam tanaman Elkin Spirulina amat unik. Seolah-olah seluruh kolam sentiasa dikacau dengan mesin pengacau supaya setiap bahagian tanaman spirulina di dalam kolam mendapat nutrien yang seimbang dan setiap tablet Elkin Spirulina mengandungi nutrien yang seimbang. Elkin Spirulina turut mendapat lebih 10 akreditasi bertaraf antarabangsa daripada peringkat 1. Penyelidikan dan pembangunan R&D 2. Penanaman 3. Pengeluaran 4. Pasca pengeluaran 5. Pembukusan 6. Penjualan. Semuanya telah mendapat sijil perakuan dan akreditasi. Badan manusia mempunyai 60 trilion sel yang kesemuanya memerlukan nutrien yang seimbang, oksigen yang secukupnya, air yang bersih, serta minda dan jiwa yang sihat. Dapatkanlah 46 jenis nutrien perlu untuk 60 trilion sel daripada 10 hingga 30 biji Elkin Spirulina setiap hari. Suburkanlah sel anda setiap hari. Anda pasti kekal sihat dan hidup lebih lama lagi. Biasanya, kita akan mengalami tindak balas penyesuaian seperti panas badan kerana Elkin Spirulina mengandungi 18 jenis protein tumbuhan yang menggalakkan metabolisme. Asalkan minum air yang cukup, keadaan akan kembali kepada normal dalam beberapa hari. Jika anda tidak mengalami sebarang tindak balas selepas mengambil Elkin Spirulina, maka tahniah diucapkan kerana keadaan badan anda sekarang adalah sihat.